Okay, kita dah belajar tentang tiga personality baby dalam episod sebelum ni. Tapi kalau tahu anak kita personality apa je, tentu tak cukup kan? Ibu bapa masih tertanya, kenapa lah anak saya ni masih banyak menangis walaupun rasa dah kenyang banyak kali dah susu. Rasanya saya dah selalu periksa, lampin tak kotor, suhu dah selesa. Jadi, apa yang menyebabkan mereka ni banyak sangat menangis? Mungkin anda biasa jumpa dalam mana-mana buku, artikel ataupun sering mendapat nasihat daripada ibu-ibu berpengalaman. Contohnya, bila anak menangis ni cuba cek senarai semak satu persatu. Lapar ke? kembung ke, lampin kotor ke. Sebenarnya saya sangat yakin ibu bapa tak perlukan pun senarai checklist ni. Tak perlu diberitahu tentang senarai ini daripada buku, daripada kawan. Naluri ibu bapa sendiri akan pergi periksa semua perkara ini. Betul tak? Dan dekat sinilah yang buat kita rasa frust, sebab kita rasa macam dah periksa semua. Tapi tak tahu apa lagi yang tak kena. Dan kenapa orang asyik bercakap tentang checklist ni? Tapi bila saya dah buat satu persatu, anak tak juga diam. Baik, saya tak nafikan semua perkara yang ada dalam checklist tadi boleh menyumbang kepada anak jadi tak selesa, anak rasa tak gembira, anak banyak menangis. Tapi kita sekarang nak cari punca utama ni. Okey, punca utama anak-anak newborn banyak menangis adalah kerana mereka ini duduk di dalam fasa yang kita panggil sebagai the missing fourth trimester. Okey, the missing fourth trimester adalah lanjutan daripada pregnancy period yang semua ibu-ibu alami. Kita ada first trimester, second trimester, third trimester yang ini for trimester tapi ada perkataan missing kerana trimester ini dibuat di luar rahim bukan lagi di dalam rahim. Okey, ayat mudahnya anak-anak kita ni tak bersedia untuk lahir pada usia 9 bulan kandungan. Sebab tu sampai kena sambung fourth trimester di luar rahim. Ha, mungkin ada ibu bapa yang skeptikal. Apa maksud tak bersedia tu? Adakah Tuhan salah percaturan? Bukan. Bukan bermaksud Tuhan tu salah percaturan. Tapi untuk bagi tahu parents betapa pentingnya ibu bapa faham tentang fasa yang special ni bila parents penjaga faham fasa special ni barulah ibu bapa akan tahu macam mana nak kendalikan anak-anak pada 3 bulan pertama dengan macam singkat tau 3 bulan tapi anda boleh tanya kepada semua ibu-ibu yang pernah mengalami anak high demand anak kolik. Tiga bulan rasa macam tiga tahun. Dan waktu ni adalah waktu paling fragile, paling rapuh. Ibu baru melahirkan, badan mengalami perubahan, emosi mengalami perubahan, dinamik hidup mengalami perubahan. That's why bila anda faham kenapa fourth trimester ini penting, anda akan dapat menghadapi fasa tiga bulan pertama paling kritikal dengan lebih aman. Okey, jangan risau, saya akan bagi bukti-bukti kenapa saya kata anak-anak ni sebenarnya tak bersedia untuk lahir pada 9 bulan. Bukti yang pertama, okey, kita akan dapati anak-anak kita iaitu anak manusia ini mempunyai otot yang lemah jika dibandingkan dengan anak-anak haiwan lain. Kita juga sejenis haiwan, betul tak? Homo sapiens. Jadi tentulah lebih logik ataupun masuk akal ataupun adil kalau kita compare diri kita dan juga haiwan lain. Okey, kita tengok contoh anak penyu. Ha, ketika mereka menetas, ibu mereka tak ada pun berdekatan dan mereka sudah boleh merangkak. Ha, terus menuju ke air. Kalau dibandingkan dengan anak manusia Umur berapa agak-agaknya anak kita merangkak eh? Hmm, lambat lagi kan. 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan. Itu contoh otot yang lemah. Dan otot yang lemah ini juga diterokkan lagi dengan hakikat anak-anak manusia mempunyai saiz kepala yang lebih besar berbanding keseluruhan badan. Nampak tak? Baby-baby kecil ni kepalanya memang besar sikit. Walaupun kita rasa faktor tu yang menyebabkan mereka ini comel ha, ah tapi bukan saja-saja tahu Tuhan tu nak jadikan anak manusia ketika dilahirkan memang kepalanya besar sikit secara purata 25% daripada keseluruhan berat bayi adalah di kepalanya kenapa kepala kena paling besar Ah ha, sebab ini ibarat CPU kita ha, macam komputer macam laptop CPU tu adalah pusat yang paling penting. Jadi ketika dilahirkan CPU ataupun kepala ataupun otak bayi mesti yang paling sempurna perkembangannya walaupun tak sempurna lagi berbanding perkembangan tubuh badan yang lain. Sebab tu dia paling besar sikitlah berbanding saiz badan yang lain. So, kepala besar menyebabkan anak-anak manusia yang berkaki dua ini lambat mengalami ataupun mencapai kestabilan fizikal sebab tu anak kita lambat dapat bergulik sebab kita nak lepaskan bahu dan kepala ketia yang besar untuk dapat beralih daripada posisi terlentang ke posisi tertiarap. Susah ni nak overcome bahu dan juga kepala yang besar. Sebab tu juga kita ni ambil masa untuk merangkak sebab kita kena angkat kepala besar dan juga angkat badan ni. Dan itu juga menyebabkan anak-anak kita lambat sikit dapat berlari ataupun berjalan dengan stabil. Sebab kepala kita ni berat dan kita hanya ada dua kaki saja sebagai center of gravity kita. Ha, so sebab tu kepala yang besar menyebabkan anak-anak kita juga mempunyai perkembangan fizikal yang lebih lambat jika dibandingkan dengan anak-anak haiwan lain. Jadi, macam mana nak kata ready duduk dalam dunia ni kalau badan pun susah nak bergerak. Sedangkan bila nak duduk dalam dunia ni kita sepatutnya untuk jadi manusia yang bebas dan berdikari, kita mesti boleh bergerak dari point A ke point B. Tak bolehlah asyik nak harap mak sahaja kan? Ha, itu bukti mereka ini tak bersedia dan tak jauh berbeza daripada fetus yang duduk dalam rahim. Tak boleh bergerak sangat pun kan? Ke mana-mana. Bukti yang ketiga, penglihatan yang kabur. Anda boleh lihat banyak bukti carta penglihatan bayi ini di mana-mana internet punya sumber. Okey. So, saya ambil salah satu contoh untuk anda. Anda boleh lihat daripada carta penglihatan bayi semasa newborn, maksudnya daripada kosong hingga tiga bulan, anak ini ibarat duduk di dalam dunia yang jerebu, gelap, kelabu, hari-hari nampak macam kabur sahaja. Okey, tak bermaksud tidak ada langsung perkembangan vision sepanjang usia tiga bulan ini. Ada, tapi sangat sikit ataupun sangat tidak signifikan. Yang pastinya sepanjang tiga bulan lebih kurang begitu sahajalah jarak dan juga warna ataupun jenis aa, kejelasan yang anak boleh nampak. Dan anda boleh lihat aa, vision ni bertambah seiring peningkatan usia anak. Senang cerita anak manusia boleh nampak seperti kita. Maksudnya dalam jarak seperti kita dan dalam lapisan. Lapisan bermaksud kita boleh nampak orang, di belakang orang mungkin ada pokok, di belakang belakang pokok mungkin ada bangunan, di belakang bangunan mungkin ada uh, hutan dan sebagainya. Itu maksudnya jarak dan juga layers. So untuk anak ada ability untuk lihat seperti kita. Mereka perlukan lebih kurang satu tahun. Okey, cuba bandingkan dengan anak-anak kuda -anak misalnya. Okey, anda boleh cuba menonton video ataupun National Geographic tentang anak-anak kuda yang baru dilahirkan. Mereka ini wajib boleh berdiri dan berlari at least satu jam selepas dilahirkan. So nampak tak? Dari segi otot mantap. Dari segi kepalanya, saiznya lebih kurang cantik je dengan saiz keseluruhan badan anak kuda. Jadi dia punya portion tu elok menyebabkan anak-anak kuda boleh berlari, boleh bergerak sendiri tak perlukan kehadiran mak. Ditambah pula dengan bila mereka ini boleh berlari, boleh bangun, boleh berjalan sendiri, nak tuju ke mana pun mereka nak tuju, itu membuktikan mata anak-anak kuda ini sudah ever ready cantik selepas dilahirkan. Tak perlu nak tunggu stage by stage seperti anak manusia. So macam mana ya nak kata anak kita ready untuk dalam hidup dalam dunia ni bila mata pun tak berapa nampak sedangkan dalam dunia ni ada macam-macam perkara menarik untuk dilihat. Tahukah anda anak-anak newborn lahir dengan at least 75 jenis refleks? banyakkan refleks ni okey kenapa Tuhan jadikan anak manusia ni banyak sangat refleks sebab Tuhan tahu bayi tak boleh bertutur bahasa macam kita dan bila mereka tak boleh bertutur bahasa macam kita jadi kita pun tak boleh nak faham semua kemahuannya dan tentulah sebab badan bayi ni masih belum lagi berkembang dengan bagus otak pun masih under construction menyebabkan bayi tidak ada kesedaran ataupun consciousness untuk menangis untuk bagi tahu untuk menyatakan perasaannya, untuk rasa apa yang dia rasa. Bayi hanya bergantung kepada refleks ini untuk beritahu kepada ibu dan ayahnya apa yang dia perlukan, apa yang dia mahu. Okey, contohnya, bila bayi kelaparan, apa yang terjadi adalah perut bayi akan mengalami refleks yang menyebabkan otot-otot perutnya akan mengalami contraction dalam usaha untuk cuba menghadam sesuatu makanan ataupun susu. Tapi bila contraction daripada ototnya yang berlaku secara refleks, secara automatik, secara spontan bila lapar, tidak dapat mengesan sebarang susu, jadi bayi akan jadi frustrated, maka bayi akan mula mengeluarkan frustration ini dalam bentuk tangisan. Bila bayi cuba berbunyi, mana ni susu, tak ada susu ni? Ha. Begitulah lebih kurang translationnya, maka kita akan melihat aksi bayi yang kelaparannya, Kepalanya akan berpusing kiri dan kanan, mulutnya akan terbuka, lidahnya akan menjelil dan di situlah keluarnya bunyi tangisan lapar. Maksudnya bayi tak berfikir, bayi tak belajar macam mana eh hmm, nak buat bunyi tangisan lapar, tak. Sistem badannya mengesan keperluan dan dengan secara mudah sistem ini akan mencetuskan tangisan yang bayi keluarkan untuk ibu bapanya dapat dengar. Okey macam mana nak hidup dalam dunia ni kalau bayi-bayi ini dikawal oleh refleks lapar pun nak tunggu refleks bagi tahu mengantuk pun nak tunggu refleks bagi tahu juga ada gas untuk disendawakan pun kena tunggu refleks bagi tahu juga Amerika ha, ini ibarat ha, patung wayang kulit saya selalu guna analogi ini untuk bagi parents faham anak-anak kita seperti patung wayang kulit dan tali-tali yang menggerakkan wayang kulit itu itulah contoh refleks-refleks yang bantu anak kita ha, bunyi macam ni kalau anda nak susu ha, bunyi cepat sebab anda sekarang ada gas untuk disendawakan. Ah bunyi cepat untuk bagi tahu parents anda sekarang ni dah ngantuk. Ah macam itulah ibaratnya. Jadi tak anggaplah mereka ni ibarat manusia yang ready untuk hidup dalam dunia ni kalau badan pun masih dikawal oleh refleks. Bukti yang terakhir adalah faktor perkembangan otak anak yang primitif. Primitif bermaksud otak-otak anak newborn faham benda-benda yang paling basic sahaja yang perlu difahami oleh manusia. Okey, anak-anak ini mengalami perkembangan mental sepanjang 2 tahun pertama usianya. Daripada 10 perkembangan mental, ada 3 perkembangan mental yang khas dijadualkan untuk berlaku pada usia 3 bulan pertama. Dan perkembangan mental ini akan berlaku tepat pada usia-usia yang ditentukan. Yang pertama, anak manusia mengalami perkembangan mental di usia 5 minggu mengikut tarikh jangkaan patut lahir EDD. Waktu ni secara umumnya anak ni baru sedar mereka telah beralih alam. Sebab tu kita panggil lima minggu ini adalah world of changing sensation. Maksudnya anak sedar lainlah sensasi rahim dan juga sensasi dunia baru. Jadi tak hairan kenapa ramai parents menyebut anak-anak ni nampak senang ketika dibawa pulang daripada hospital. Kerjanya tidur saja. Ataupun sebagian parents akan guna perkataan dalam pantang senang sangat jaga. Buah meletup pun boleh tidur juga. Boleh tidur di mana-mana pada bila-bila masa. Tak perlu nak dokong-dokong sangat. Tapi kan, hmm, kenapa bila habis tempoh pantang, anak mula banyak meragam, susah tidur tak macam awal-awal dulu. Ha, sebab untuk orang Asia, tempoh berpantang kita lebih kurang 30 ataupun 44 hari. Kebetulan kebetulan menyamai usia lima minggu. Pada usia lima minggu, bila terjadinya perkembangan mental ini menyebabkan anak ni mula sedar yang dia telah beralih alam. Waktu tu dia baru nak panik. Ha, nampak tak? Bila lahir, perlukan lima minggu baru nak sedar dah lahir. Ha, lama kalau nak bandingkan dengan contohnya anak penyu tadi. Dia tahu selepas bertelur kena cepat-cepat masuk dalam air. Kalau tak nanti kena makan dengan helang. Mereka tak perlu lima minggu untuk sedar. Hmm, dah lahir? Okey. Yang kedua, anak manusia mengalami perkembangan mental di usia 8 minggu ataupun 2 bulan. Waktu ni anak masuk dunia corak dan bentuk. Anak first time faham dan mula nampak semua benda dalam 3D. Ha, maksudnya sebelum usia anak 8 minggu, anak ni nampak muka ibu dan ayahnya ibarat fotostat IC kita yang black and white. Bosan kan dah lah nampak kabur, nampak flat pula tu. Tapi bila perkembangan mental umur 8 minggu masuk, anda akan lihat, anak akan tertarik untuk melihat dan memerhati, merenung wajah anda. Sebab for the first time, dia nampak semua lekuk-lekuk ni. Dia nampak skin tone anda. Kalau anda berdekatan, jarak dengan baby pakai pula warna yang bright seperti merah contohnya pakai tudung merah pakai baju merah anak mula beri perhatian sebab dia nampak semuanya lebih alive. Bukan bosan lagi 2D macam dulu-dulu. So nampak tak anak kita nak tunggu 8 minggu baru boleh nampak 3D sedangkan dalam dunia ni semua benda bukan sahaja 3D, 4D, 5D, 6D pun ada juga. Itu bukti tak bersedia. Maksudnya vision tu tak jauh berbeza pun dengan fetus. Okey, bukti yang terakhir kenapa saya kata anak tak bersedia lahir pada 9 bulan? Kerana anak kita perlu tunggu usia 3 bulan untuk ada perkembangan mental yang membolehkan dia faham tentang gerakan. Dalam dunia ni hampir semua benda bergerak itu yang menjadikan dunia ni menarik betul tak tapi anak kita tak ada software di kepalanya yang membolehkan dia appreciate dan faham gerakan senang kata sebelum usia tiga bulan ibaratnya jika anda ini duduk dalam badan baby orang lain mungkin boleh melihat kipas bergerak pokok di tiup angin tapi mungkin anak nampak semuanya statik saja bosan saja ha, lepas usia tiga bulan that's why anak-anak tiga -anak bulan ni lebih tertarik dengan gerakan suka memalingkan muka bila mendengar suara orang berada di sekeliling mencari cari-cari orang yang memanggil namanya. Ha, contohnya kan, jadi sekali lagi, lama betul nak tunggu untuk nampak gerakan, untuk faham gerakan. Nak tunggu tiga bulan? Ha, padahal anak-anak kawan-kawan kita yang lain tadi kan, penyu, kuda, mereka bukan saja nampak gerakan, mereka pun boleh bergerak juga. Ha, betul tak? So, semua tadi adalah bukti kenapa anak-anak kita tak ready mana pun nak lahir pada usia 9 bulan. Sebab mereka punya skill, mereka punya kemahiran untuk, mereka punya untak, tak jauh beza mana dengan anak-anak fetus. Mereka perlu lagi 3 bulan untuk ada basic understanding, untuk ada skill yang basic ni untuk hidup dalam dunia. Anda jangan terkejut sebenarnya lahir dalam keadaan tak bersedia ataupun lahir lebih awal daripada sepatutnya bukanlah perkara yang pelik sangat. Ha ada beberapa binatang lain eh selain daripada anak manusia yang kena lahir awal. Okey. Jadi sekarang ni persoalan yang kita nak faham kalau tak bersedia kenapa nak kena lahir juga? Tak boleh ke duduk je dalam perut tu lagi 3 bulan? Ha, nanti keluar dah nampak, otak pun dah mantap, otak pun dah faham macam-macam. Kan senang. Okey, saya Jawab eh, ada dua sebab kenapa anak manusia perlu lahir pada usia sembilan bulan, walaupun tak ready. Yang pertama kerana badan ibu manusia tak mampu untuk menampung jumlah tenaga yang cukup lama melebihi sembilan bulan untuk dua nyawa yang dikandungnya diri dia dan juga anaknya. Dua-dua nyawa ini memerlukan tenaga untuk proses-proses asas biologi seperti bernafas, membuat perkumuhan, penyah tinjaan dan sebagainya. So untuk badan ibu seorang menampung tenaga bagi dua nyawa untuk membolehkan proses biologi ini melebihi 9 bulan, badan kita tak boleh carry. Sebab tu anda perasan tak kalau kita pregnant kita rasa badan kita jadi panas sikit? Yang kedua, saya rasa semua orang tahu, untuk wanita melahirkan anak, bukaan serviks yang maksimum hanya boleh setakat 10 cm sahaja. Dan daripada kita semua ni pun mengikut saiz badan kita, kita masing-masing ada limitation saiz pinggul untuk membolehkan kepala anak kita go through tulang pinggul kita dan dilahirkan. Boleh bayangkan tak kalau anak-anak ini perlu sambung lagi 3 bulan dalam rahim? kepala jadi besar, badan pun jadi besar, kita semua ada komplikasi untuk melahirkan anak. Ingat ya, eh, saya sebut tadi, kepala ni penting sebab dekat sini CPU kita. Jadi untuk menjaga aset paling berharga iaitu CPU kita, kepala kita, maka komplikasi kelahiran perlu diminimumkan. Suka tak suka, 9 bulan perlu dilahirkan antaranya kerana limitasi saiz pinggul dan juga bukaan serviks kita. Saya ada sebut tadi bukan bayi manusia sahaja yang perlu bersalin awal, perlu lahir awal, perlu keluar awal. Ada contoh binatang lain yang sama juga nasib dengan kita. Contoh paling mudah, kita nampak tak anak-anak ayam. Sebelum jadi anak ayam, dia adalah telur ayam. Telur yang kita boleh ambil dan buat masak tu. Okey, ketika dia itu dalam bentuk telur ayam, langsung tak ada rupa macam anak ayam. Betul tak? Jadi, kalau tak ada langsung rupa macam anak ayam, nak jadikan macam anak ayam tu, macam mana? Ibu-ibu ha, ayam ni terpaksa eram telur-telur tu, panaskan telur-telur ni untuk tempoh lebih kurang 21 hari. Lepas telur dah panas, dah matang, barulah boleh menetas dan jadilah anak ayam. Ha, satu kerja pula kan, mak ayam ni nak kena duduk dekat situ 21 hari. Jadi kenapa kalau tak ready untuk jadi anak ayam, masih tak matang, masih tak panas, kenapa nak kena bertelur? Ha, untuk kategori ibu ayam pula antara jawapannya adalah kerana perut ibu ayam ini tak mampu lagi nak menampung jumlah-jumlah telur yang banyak dan dah jadi besar. Itulah reasonnya mereka ini kena bertelur juga dan lepas tu kena sambung eramkan telur-telur tu untuk 21 hari. 21 hari tempoh eraman ni lebih kurang macam tempoh 3 bulan yang kita manusia ni kena lalui untuk tolong anak kita beradaptasi dengan dunia baru ni. Haiwan kedua yang saya boleh bagi contoh Adalah kangaroo ha, Kangaroo ni adalah kategori haiwan marsupial Di mana haiwan-haiwan marsupial Memang didesain untuk ada Pregnancy period yang pendek ha, Contohnya kangaroo tak sampai 1 bulan Bila anak ni dilahirkan Mereka akan climb ha, ataupun masuk ke dalam Kantung ibu untuk sambung membesar Di situ. Berapa lama eh? Ha, dia ikut spesies. Ada spesies yang Perlu menampung anak dalam Kantung selama 6 bulan. Ada Yang sampai 11 bulan. Ha jadi anak-anak ni tak bersedia untuk dilahirkan jadi mereka perlu sambung membesar di dalam kantung kerana di kantung ada nutrisi yang anak perlukan iaitu ada saluran penyusuan di situ dan juga anak-anak ini mustahil dapat membesar dalam perut ibu kerana kita tahu kanguru ini haiwan yang tinggi yang besar ekor dan kakinya saja cukup besar macam mana nak membesar dalam perut sebab tu kena sambung membesar di luar perut iaitu di kantung nampak bukan anak manusia saja ada banyak lagi binatang lain yang juga terpaksa lahir awal dan ini adalah nature alam bukan sebab Tuhan tu salah percaturan. Jadi bila kita dah faham anak kita sebenarnya tak ready untuk lahir pada usia 9 bulan maka ini akan bagi kita reassurance. Suka tak suka pada waktu ini kita kena tenang dan tidurkan anak kita guna cara yang spesifik iaitu cara yang meniru cara rahim. Kesimpulannya Keluar awal ataupun terpaksa lahir awal adalah benda yang normal part of nature punya proses. Okey, jangan risau. Bila anda tahu dan ada idea bahawa anak ini perlu lahir awal, mereka belum move on lagi dengan kehilangan rahim sebagai ibu pertama dan alam pertamanya, ha, maka dekat situ anda dah dapat idea dah. Nak tidur dan tenangkan anak ni, tiru je cara yang ala-ala rahim. Barulah anak manusia ni familiar, kenal, recognize. Senanglah diorang ni tidur, senanglah diorang ni diam. Macam mana caranya? Macam mana tekniknya? Ha, jangan lupa untuk teruskan bersama channel ini sehingga akhir. Di situ ada semua rahsianya saya kongsikan dengan lengkap.